Baik, assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga dan salam pejuang. Ya. Jadi hari ini saya nak rungkai sedikit uh, berkenaan dengan isu perpecahan uh, Melayu Islam. Okay, sebab uh, sekarang berlaku satu perang persepsi yang amat hebat perang saraf, ya. Yeah? Uh, contohnya, okay, uh, kalau kita lihat kebelakangan ini khususnya selepas belanjawan 2021 diluluskan. Semua sedar, semua sedar bahawa uh, media sosial khususnya Facebook di ruang komen dan khususnya page-page group-group yang melibatkan Tun Dr. Mahathir Mohamad ataupun yang menyokong Tun Dr. Mahathir Mohamad diserang bertubi-tubi daripada satu kumpulan entah datang dari mana. Semua orang sedar. Okay dan kita dapat detect bahawa ini adalah laska upahan sebabnya contohnya apabila anda meletakkan satu post posting ya menyokong tun atau memuji tun jika anda lihat like dan dan love okey ia jauh melebihi ikon ketawa yang ikon ketawanya biasanya yang mempelekehlah okey jadi nampak sangat posting tu dapat sokongan tapi kalau anda rujuk kepada ruang komen, anda akan dapati serangan bertubi-tubi dan bukan berhujah, bukan berfakta, hanyalah makian, penghinaan dan kata-kata kesat. Tak ada hujah, tak ada fakta. Ianya untuk menjadikan uh, penyokong sebenar ataupun orang yang benar-benar bukannya profil palsu atau sebagainya menjadi meluat sampai tak nak komen itu uh, objektif ya laskar ni. jadi mulai hari ini saya dah beritahu dulu saya galakkan semua orang masuk komen jangan setakat like tetapi di mana-mana di mana-mana portal di mana-mana Facebook di sel bukan Facebook saya semua semua Apabila nampak komen laskar ni atau komen yang pelik, yang keji dan sebagainya, terus reply tapi jangan berhujah. Terus reply hashtag kami tolak laskar cyber. L-A-S-K-A-R S-I-B-E-R dan juga hashtag Laskar Cyber dikesan jadi amalkan benda ni di mana-mana sahaja ok amalkan dan melatih diri anda untuk komen komen sebagai menjawab kepada Laskar ni dengan dua hashtag itu cukup. Lepas tu tak payah berhujah. Kalau mereka uh, cuba apa, apa, uh, apa, provoke ya anda, biar aja. Okay. Now, uh, lagi satu saya nak beritahu. Ini sebenarnya orang yang komen ni dengan komen yang keji, komen yang jijik, komen yang menghina, masuk kubur lah, harap orang ni matilah, berdoa lah. Ini adalah komen-komen kemunafikan ada unsur-unsur munafik dan setengah-setengah komen ni kalau anda baca ada unsur-unsur syirik dan ini adalah orang muslim yang komen ataupun nama-nama muslim yang komen ya jadi ini adalah tahap kehancuran yang sedang dibawa oleh satu kumpulan laskar cyber yang pro kumpulan-kumpulan dalam blok kerajaan sama ada pro Najib ke pro Anwar uh, dan, dan juga pro Anwar, pro Najib ke pro Anwar ke pro Muhyiddin ke pro Zahid ke pro Azmin ke inilah yang sedang mereka buat di internet dan membanjiri internet dan sekaligus merosakkan akhlak ya? uh, ramai pembaca penonton dan juga sedang menghina agama dan juga sedang uh, itulah menghancurkan bangsa ya dan mereka bercerita berkenaan dengan orang lain kononnya ini bapak perpecahan yang tu bapak perpecahan ya ini adalah contoh terbaik di mana pihak yang bersangkut sama ada secara langsung atau tidak langsung saya tak kata semua laskar ni diupah saya tak tahu yang mana satu diupah yang mana satu di, tidak diupah tetapi yang pro pemimpin-pemimpin kerajaan ni yang sedang menghancurkan perpaduan ummah. Ha. Ini tak dapat dipertikaikan. Lagi satu, babak penghancuran ni saya nak cerita sedikit. Banyak yang saya dah cerita tapi banyak belum cerita. Yang saya dah cerita tak payah ulang. Contohnya, kita boleh lihat kalau Pemimpin-pemimpin ni yang menjaja konsep penyatuan umat hari ini kita dah lihat penipuan. Contohnya kita mula dengan AMNO. Kononnya nak muafakat nasional. Akhirnya muafakat nasional tak mau daftar. Bila dah masuk bergabungan dengan PPBM, AMNO dan uh, PAS tak mau masuk perikatan nasional. Okey. Tapi beria-ia nak tarik PPBM nak tumbangkan PH Kononnya kena muafakat demi penyatuan ummah. Jadi kita dah tahu kena kencing. Kononnya kita nak tarik PPBN sebab kita nak runtuhkan Pakatan Harapan, sebab kita nak singkirkan DAP daripada puak pentadbiran ataupun daripada kerajaan. Tetapi akhirnya yang bincang ya, nak kerjasama dengan DAP adalah pihak-pihak dalam AMNO. Dan walaupun saya mengaku ini adalah tim A sahaja, tetapi kepada pemimpin UMNO yang lain, tak usah bersandiwara di umum ber, uh, semata-mata kerana anda ber, tengah bercakaran di dalam parti, nak tuding jari kononnya itu hanyalah segelintir pemimpin. No, ini bukan segelintir pemimpin, ini adalah kepimpinan parti yang sedang bersekongkol dengan DAP, mewakili parti, jadi asalkan mereka kekal sebagai pemimpin parti, ini adalah UMNO yang bersekongkol dengan DAP, titik noktah. Okey, Tak payah nak tuding jari. Itu awak buat dalam parti. Di luar parti, orang lihat yang bersekongkol adalah Kem Zahid Najib. Bersekongkol dengan Anwar, pertimbang dengan DAP. Apa yang berlaku dalam, kita boleh bincang. Tetapi pokoknya, ini mencerminkan satu inisiatif UMNO untuk kerjasama dengan DAP. Dan ini yang dulu nak penyatuan umah Ya? Kemudian, Uh, ada puak pula nak amno bergabung dengan PPBM. Nak singkirkan Zahid. Saya setuju. Zahid ni sepatutnya dah lama kena pecat. Najib dah kena pecat. Tim A ni dah kena pecat sebab sekongkol dengan Anwar. Tetapi pergelutan tu dibawa ke media bukan dalam UMNO. Kalau betul uh, contohnya Anwar Musa ada sokongan majoriti dan benda ni tak betul buat EGM. Buat EGM, tolak je, Zahid, uh, tendang je Zahid dan Najib keluar. Habis cerita. Ha? Jadi, jangan guna spin. Banyak spin yang dibuat oleh Anwar Musa yang tidak tepat. Contohnya, majoriti nak bergabung dengan PPBM. Ini satu kepalsuan. Majoriti nak uh, tarik diri, da, diri dari PPBM. Ada yang nak tarik pada PRU15, ada yang nak tarik sekarang. Begitu juga Hadi sudah mula menipu. Hadi Awang tiba-tiba jadi juru cakap UMNO. Itu yang pelik. Okey, itu yang pelik. Kononnya majoriti dalam UMNO dah positif terhadap gabungan PPBM dengan UMNO. Jadi di situ dah nampak perang saraf perang persepsi ini mereka sedang menggunakan segala apa untuk cuba meyakinkan rakyat termasuk gunakan Hadi. How does Hadi know? Adakah Hadi masuk mesyuarat MKT? Saya sendiri tak tahu. Saya cuma selalu memberitahu apa yang saya dikabarkan. Dan saya dengan jelas beritahu bahawa ini adalah pendapat saya. Tetapi, apa yang sahih adalah MKT telah mengumumkan setelah bermesyuarat bahawa sekian-sekian-sekian telah diputuskan. Kenyataan-kenyataan oleh pemimpin bahagian telah jelas dikeluarkan di umum bahawa mereka nak tarik dari uh, PPBM dan kalau kita lihat semua ni memang majoriti ni tak nak ada apa-apa dengan PPBM jadi nampak uh, Hadi dah ada pemilihan dalam konsep penyatuan dia ada hala tuju dia pemilihan dia konsep dia sendiri dia tidak ingin uh, menghormati keputusan majoriti dalam UMNO tapi nak satukan nak muzakarah itu bukan muzakarah itu nak guna, itu adalah percaturan politik yang dimainkan oleh Hadi PPBM. Ha, aku nak hala ini. Kau orang kena ikut aku. Dan itu adalah sejenis pencakaran yang memarahkan, meresahkan masyarakat Melayu Islam. Dan kenyataan yang pernah dikeluarkan oleh seorang pemimpin PAS bahawa kita sanggup bekerjasama demi perpaduan ummah bagi mereka yang sealiran dengan parti-parti uh, kami dalam perpaduan umat ni bukan sealiran itu pun yang jadi fokus yang benar-benar harus dilakukan adalah kita jangan lihat aliran ke tak sealiran ke memang kalau dah semua 100% sealiran selandasan tak akan wujud banyak parti jadi kewujudan banyak parti itu pun, pun bukan salah sebab parti-parti ada ideologi masing-masing jadi bila han letak syarat itu, itu bukan perpaduan ummah penyatuan ummah itu perpaduan pati-pati politik berkepentingan. Kalau benar-benar perpaduan ummah, buat seperti Tun, dia sediakan pentas perpaduan uh, Melayu, uh, pentas maruah Melayu dan dia jemput semua dan dia tak hadkan mana-mana perkumpulan yang bertunjangkan kepimpinan Melayu Islam dia tak hadkan, dia tak kata kalau kau sehaliran dengan aku baru datang. Hadi pun pergi. Pemimpin UMNO pun pergi Ramai yang pergi Dia tak hadkan ya? Jadi yang bawa perpecahan adalah pihak yang sedang melaung-laungkan perpaduan Itu yang sedang memecahkan Melayu Islam Kalau benar perpaduan yang mereka ke ingin kecapi Ya mereka juga akan buat seperti Mahathir dan bincangkan satu Uh, gabungan perpaduan dan bincang semula kepimpinan sebab kepimpinannya ada sekarang keabsahannya tidak pernah dibuktikan malah kalau kita ta uh, tak apa yang kita lihat menerusi kenyataan rasmi ahli parlimen di umum kita tahu secara sah bahawa Muhyiddin sebenarnya telah hilang majoriti ya dan timbul satu suasana yang cukup tidak menyihatkan yang lagi meresahkan rakyat yang tidak bertanggungjawab dari segi kepimpinan Islam kerana menimbulkan keresahan ini apabila rakyat mula bersoalkan benarkah Muhyiddin ada lokal standar untuk menasihati yang dipetak agung jadi tidak bertanggungjawab kepimpinan ini kerana membenarkan perkara itu berlaku dan anda tak boleh salahkan rakyat sebab kepimpinanlah rakyat celau rakyat dah kusut tersepit lagi pula disebabkan pemimpin-pemimpin Melayu Islam ni yang melakukan pelbagai pelanggaran SOP yang kemau kuasa yang nak buat pilihan raya pilihan raya kempen-kempen tak menentu sehingga angka Covid menggila tetapi hari ini bila buat PKP dan sebagainya yang seksa rakyat yang tersepit rakyat kemudian diberi amaran tak boleh cakap macam ni tak boleh buat macam itu yang memecah belahkan rakyat adalah kepimpinan Melayu Islam dalam kerajaan yang sedia ada. Dan formula yang sedang digunakan oleh Muhyiddin dan juga sesiapa yang di belakang dalang di belakang laskar-laskar ni adalah formula yang digunakan oleh BN sebelum PRU 14 yang terbukti gagal. Semakin kita menjurus ke hadapan, semakin berkembang teknologi maklumat. Kau boleh buat apa sahaja tapi kalau kau tak boleh halang kematangan peningkatan mendadak dalam kematangan rakyat dan maklumat yang mereka terima dan kesedaran rakyat bahawa mana satu komen-komen atau laska yang boleh dipertimbangkan mana satu yang tidak boleh dipertimbangkan rakyat sudah matang dah lalui dah lalui benda ni dan kita boleh rasakan kematangan itu jadi mereka hanya akan duduk diam dan di peti undi mereka akan mengundi ke arah kebenaran. Dan hari ini secara rasmi, kalau hari itu saya dah sebut dalam sesi live saya bersama uh, debat saya uh, menentang ketua penerangan Armada PPBM, hari ini saya nyatakan secara rasmi, jangkaan saya selepas PRU15 buat apa saja, Muhyiddin selepas ni buat apa saja. Rakyat makin meluat, Melayu Islam makin berpecah. Dan segala uh, kempen laskar, kempen propaganda ini tak akan berjaya. Kalau beri duit rakyat akan ambil. Tapi jangkaan saya di PRU15, PPBM akan tenggelam, hanya, hanya akan dapat sedikit kerusi. UMNO akan menjunam, PAS akan menjunam dan akan muncul satu blok kuasa ketiga yang akan menjadi kingmaker. Baik, sebentar lagi saya akan letak link kepada saluran Telegram saya dalam ruang komen. Pastikan anda mengikuti saluran Telegram saya, like dan share video ni uh, ramai-ramai. Ya, sehingga kita berjumpa esok ke lusa ke. Wassalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga dan salam pejuang.